Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Bertemu kembali kita dalam kelas Bahasa Melayu Tahun 2 bersama Cikgu Reza. Kali ini kita akan belajar unit 14, Hidup Berbakti dengan tajuk Tok Batin yang Dihormati. Baiklah, hari ini kita akan fokuskan kepada aspek tata bahasa iaitu kata berimbuhan awalan. Okey, kita akan belajar untuk menggunakan kata berimbuhan awalan mengikut konteks. Baiklah, sebelum tu kita lihat dulu apakah imbuhan awalan. Okey, apa imbuhan awalan ni? Imbuhan awalan ialah imbuhan yang diletakkan pada awal perkataan. Contohnya, me, mem, men, meng, menge dan ber. Itu ialah contoh imbuhan awalan. Di mana kita nak letakkan imbuhan awalan ni? Okey, kita letakkan imbuhan ini di awal perkataan ataupun pada bahagian hadapan kata dasar. Contohnya, melukis. Me ialah imbuhan awalan dan lukis ialah kata dasar. Okey, seterusnya kita lihat halaman 12 dalam buku teks. Perhatikan di situ terdapat satu petikan yang bertajuk Tok Batin yang Dihormati. Baiklah, kamu tahu tak siapa Tok Batin? Okey, Tok Batin ialah ketua kampung orang asli. Baik, kita baca sama-sama ya. Saidin bin Bujang ialah Tok Batin. Beliau menjadi Tok Batin di sebuah kampung di negeri Selangor. Baik, di situ terdapat satu perkataan yang mempunyai imbuhan awalan. Iaitu menjadi. Imbuhannya mana? Imbuhan awalannya? Ya, imbuhan awalannya ialah men. Dan kata dasarnya ialah jadi. Okey, kita teruskan. Beliau akan berjalan di sekitar kampung setiap hari. Okey, berjalan. Imbuhan awalannya ber. Beliau akan apa tu? Berbual-bual dengan penduduk kampung. Tok Batin akan mencari jalan untuk menyelesaikan masalah di kampung itu. Seterusnya, beliau memastikan penduduk kampung menghantar anak mereka ke sekolah. Jadi, penduduk di kampung itu mendapat pendidikan yang sempurna. Jika anak buahnya sakit, Tok Batin akan pergi ke rumah mereka. Beliau akan bertanya tentang kabar mereka. Jadi, hubungan mereka sangat mesra. Saidin suka akan tugasnya sebagai Tok Batin. Beliau berjanji akan membantu anak buahnya hingga berjaya. Baik, sebentar tadi kita telah pun berjaya melengkapkan petikan Tok Batin yang Dihormati dengan kata imbuhan awalan. Jadi, cikgu harap dengan penerangan cikgu, kamu faham dan jelas apa itu kata imbuhan awalan dan dapat menggunakan kata imbuhan awalan mengikut konteks yang betul.